sedia ada untuk kita lakukan apa yang kita kendaki. Seperti yang tadi saya gunakan hanya silver shine terpakai dan hadangkan dengan peralatan-peralatan yang ada di sekeliling. Kemudian setelah cukup air, jangan terlalu tenggelam ya. Asalkan ia tidak sampai ke paras leher tray tersebut, kita rendamkan ya. Okey, kalau tuan-tuan lihat penyerapannya adalah sangat pantas ya. Kalau kita lihat baru tadi sebentar saya telah rendamkan dia dan dah kelihatan di bahagian atas ya. Kalau tuan-tuan lihat di sini, ini telah nampak tanda-tanda ianya telah mula basah rendam ya, disebabkan air tersebut. Jadi begitu juga bahagian-bahagian lain ya, telah rendam, ada juga bahagian yang masih lagi lambat menyerap air. Namun tuan-tuan dan puan-puan perlu memastikan bahawa semua lubang-lubang tray ini telah menyerap air daripada bawah ya. Kenapa saya menggunakan teknik rendaman berbandingkan dengan siraman? Kerana sekiranya kita menggunakan teknik siraman daripada atas, berkemungkinan terdapat bahagian-bahagian di dalam tray di bahagian bawah ini tidak mendapat siraman yang sekata ya. Ya, mungkin bahagian atas saja dapat basah tetapi bahagian bawahnya masih kering. Tetapi menggunakan teknik sebegini, ianya akan memastikan bahawa semua media di dalam tray tersebut adalah basah dan sekata. Dan bagi tuan-tuan dan puan-puan yang mempunyai bilangan tray ataupun semayan yang banyak, sambil menunggu tray ini basah sepenuhnya, tuan-tuan dan puan-puan boleh melakukan proses seperti awal tadi, menyediakan, memasukkan media dalam tray dan membentuk menekan sedikit di dalam tray tersebut untuk proses seterusnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan tidak membuang masa menunggu ya. Okey, setelah ianya diserap sekata, saya keluarkan dan letakkan di satu kawasan. Dan benih ini benih yang telah direndam dengan racun kulat. Okey. Saya menggunakan bekas kaca berbandingkan dengan bekas plastik kerana bekas kaca ni tidak mudah untuk menyerap racun-racun ya. Mudah kita basuh kemudiannya. Dan untuk menyusun ataupun menyemai, saya tidak menggunakan tangannya kerana penggunaan tangan akan menyebabkan tangan kita menyerap, kulit tangan kita menyerap racun-racun, terutamanya apabila tangan kita basah. Ya, memandangkan benih cili tersebut telah kita rendam semalaman dan ianya basah, telah digaulkan dengan racun kulat. Apabila kita memegang dengan jari ya, dengan dalam tempoh jangka masa yang lama, kulit kita akan kembang dan seterusnya racun yang ada di dalam di sekeliling buah benih cili itu akan menyerap masuk ke dalam sistem badan kita. Jadi jaga kesihatan dengan menggunakan kaedah yang lebih selamat. Jadi saya menggunakan lidi sate ya, lebih-lebih sate ini, letak satu persatu ya di lubang. Baik, kalau tuan-tuan perhatikan, di bahagian tepi sekali saya meletakkan dua butir cili ya, dua biji cili berbandingkan dengan satu biji di bahagian di barisan kedua dan seterusnya. Kerana setiap baris ini, bahagian tepi ini merupakan saya punya reserve punya semayan ya. Saya sengaja letakkan extra di sini sekiranya terdapat bahagian-bahagian mana di bahagian tengah tidak menjadi jadi benih-benih yang berada di bahagian tepi sini ya, tepi sana, belah atas dan setiap tepi ini boleh menampung benih-benih lain. Okey, seterusnya kita boleh tutup. Dalam kes ini saya ambil balik lebihan peat moss tadi yang saya gunakan dan hanya tutup saja biji-biji cili supaya tidak kelihatan. Tujuan dia adalah untuk memastikan benih cili itu mempunyai kelembapan yang sekata sepanjang ianya hendak pecah mata. Sebab sekiranya benih yang kita telah rendam tu menjadi kering semula, adalah sukar untuk benih tersebut pecah mata ya. Kerana dia terpaksa sukar kulit lapisan biji-biji itu telah kering dan susah nak pecah.
Jadi kita tutup, hanya letakkan bagi menutup biji benih saja. Ya, sekiranya biji benih di bahagian tepi ini telah bercambah, terdapat dua pokok yang hidup dengan sihat. Untuk penggunaan kedua-dua biji kedua-dua anak benih tersebut, tuan-tuan dan puan-puan perlu rendamkan peat moss yang telah mempunyai dua anak pokok tersebut, rendam ke dalam air dan cuba leraikan akar-akarnya agar yang pastikan ia tidak terputus perlahan-lahannya, pastikan ia tidak terputus dengan proses mencari-cari perlahan-lahan di dalam air. Kemudian apabila nak telah berpisah, nak tanam tu tampungkan sikit dengan peat moss di sekeliling akarnya dan letakkan di dalam polybag. Jadi inilah keadaan yang mana telah ditutup dengan lebihan peat moss tadi supaya ia tidak kelihatan. Saya tak perlu tekan ni lepas ni. Dan dalam kes ni saya menggunakan project spray yang saya maklumkan awal tadi. Tujuan hanya menggunakan air, tujuan untuk membasahkan bahagian atas, ya. Bahagian atas yang peat moss saya letakkan tadi. Jadi ini akan memastikan bahawa benih tersebut telah berada sekelilingnya dengan kelembapan yang sesuai. Jadi prosesnya seterusnya, masukkan tray tersebut di dalam bekas plastik, dalam kini plastik sampah yang boleh memuatkan tray tersebut. Ya, pastikan ianya sampai ke hujung, dan di peringkat hujungnya setelah ianya siap, di bahagian hujung ni tuan-tuan dan puan-puan perlu tutup, ya, sama ada lipat lipat ke bahagian hujung, tidak perlu nak ikat, hanya lipatkan di bahagian hujungnya supaya udara tak boleh keluar dan masuk, ya. Dan kita letakkan di suhu bilik biasa. Dan ini adalah hasil daripada benih yang tuan-tuan dan puan-puan lihat sebentar tadi, hasil yang telah bercambah lebih kurang dalam 2 minggu, ya. Kalau diperhatikan ia agak sengit sikit kerana pokok ini ditanam di semayan ini di diletakkan di tepi rumah yang mana ianya hanya mendapat cahaya matahari pada waktu tengah hari ini membawa ke petang. Jadi lazim bagi anak pokok ini ianya apabila ia membesar ia akan mengejar cahaya bagi proses untuk pembesaran dan juga fotosintesis. Dalam kes ini setelah ini saya akan dedahkan dia kepada cahaya matahari kerana di tempat ini ianya berada bersebelahan dengan rumah kerana tidak ada ruang lagi untuk saya letakkan di bawah cahaya matahari. Namun ini adalah proses yang biasa tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat dan boleh gunakan. Dan hasil semayan ni success rate-nya antara 80% ke 90%, ya. Sebab tu dalam kes semayan ni sebaiknya sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ingin mengusahakan sebanyak 1000 polybag contohnya, sebaiknya ekstrakan lebihan antara 10 ke 20% tambahannya spare sebagai spare ataupun reserve sekiranya terdapat benih yang mungkin kurang menjadi, mungkin terdapat sedikit teknik perbezaan teknik yang kekeringan contoh ataupun mungkin rosak disebabkan kucing ke pijak anak pokok ataupun serangga-serangga pada waktu semayan. Tuan-tuan dan puan boleh ganti tanaman tersebut. Jadi tak perlu lagi tunggu lagi sebulan untuk menanam semula. Tuan-tuan dan puan dah buat ekstra. Jadi bila pindah di polybag nanti adalah reserve yang mana boleh kita sulam semula. Itu dalam proses sulaman lah. Di peringkat penjagaan nanti kita akan tunjukkan berkaitan dengan proses menyulam anak-anak pokok nanti, ya. Dan sebaiknya bagi tuan-tuan dan puan dapatkan net hitam dan letakkan di bawah teduhan cahaya matahari dengan kadar cahaya yang melepasi net tersebut antara 50 ke 70% cahaya.
Dan jangan lupa untuk siram dengan spray kekerapan antara satu ke dua kali, sebaiknya pagi sekali dan petang sekali ya. Nak pastikan anak pokok tersebut mempunyai kelembapan yang mencukupi untuk ia membesar. Baik, begitulah tadi proses semaian untuk modul kedua. Dan seterusnya kita akan sambung ke modul ketiga. Kita akan membincangkan berkaitan dengan penyediaan tapak dan juga sistem dan juga pemasangan sistem fertigasi di ladang-ladang ataupun tapak projek tuan-tuan dan puan-puan.